Dah makan madu dah. Jalan ke sana. Sampai dah sampai. Jalan ke sana. Tadi pagi dah makan. Ni dah makan. Pintu entrance dekat sana nanti kan? Masuk entrance lepas. Oh, entrance. So, based on the tadi kita punya talk, okay, ini adalah platform untuk mengelakkan daripada penyemaran. So kat sini site ni ada buat drainage. Setiap hujung tepi-tepi dia drainage, nanti akan air mengalir pergi ke pond. Alhamdulillah, based on the technology kita, saya dapat dia punya project schedule, dia punya background company, drawing, dia punya banyak background daripada company. Maksudnya daripada construction yang berlaku kat sini, kita dapat tahu daripada supervisor kita, supervisor sekejap. Okay. Itu sahaja. Lepas tu masukkan duration dia. Lepas tu tarikh start, tarikh finish. Okay, untuk dia punya indent ni, kita kena klik button ni supaya dia sort kat dalam. Okay, untuk dia punya network diagram dia, untuk dia jadi macam ni, kita kena balik kepada dia punya main chart tadi. Double click dekat dia punya ni task tu, lepas tu isi dekat processor ni. Contohnya macam ni, architecture apa semua. Lepas tu type, ini ada apa semua kan. Okay. So lepas tu okay, nanti kita akan dapat dia punya network diagram dia macam ni. Okay, tu saja.